Saya perasan dalam seminggu ni mesti hujan hari-hari. Tak pagi hujan, petang pula hujan. Kalau waktu hujan ni memang sedap kalau makan benda-benda yang berkukus ni. Jadi hari ni kita nak buat ayam kukus dengan sambal pedas. Resipi ni paling sedap. Makan pula dengan nasi putih curah dengan kuah ni memang best. Jom kita cuba dalam siri 2 minit 1 resipi bersama Cik Sayang. Mula-mula korang lumurkan ayam ni dengan sos tiram, garam, beberapa bahan lain dan juga minyak bijan. Kemudian kita kukuskan dia. Hari ni saya pakai ayam bahagian peha. Lepas tu korang masukkan dalam 2 sudu sos tiram. Kemudian korang masukkan sedikit minyak bijan nak bagi aroma dia. Sedikit lada putih atau lada sudah. Kemudian korang boleh masukkan sedikit garam. Lepas tu korang gaul sampailah dia sekata. Lepas tu korang boleh ambil potongan daun bawang ni, masukkan sekali. Lepas tu kita masukkan irisan halia. Kemudian kita nak kukus ayam ni. Kalau korang kukus tu, biar pengukus tu panas dulu. Kemudian korang masukkan ayam. Korang kukus selama 20 minit. Jadi untuk sambal ni korang masukkan 4 tangkai cili besar merah, 4 tangkai cili padi, 4 ulas bawang putih. Kemudian korang kisar kasar. Kemudian korang panaskan minyak, masukkan bahan kisar kita. Lepas tu korang gorenglah sampailah cili tu agak garing. Sebelum korang boleh masukkan setengah sudu gula, sedikit garam dan juga sedikit peras.